السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقلة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا wazidna ilman ya rabbal alamin amma ba Hadirin hadirat yang diberkati Allah Subhanahu wa taala kita teruskan bacaan daripada surah An-Nisa masih lagi berkaitan dengan ayat pembahagian harta pusaka seseorang yang telah meninggal dunia di antara ayat yang penting iaitu pada ayat yang ke-12 firman Allah Subhanahu wa taala pada muka surat yang ke-79 آية الكتاب سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكم نصف ما ترك أزواجكم، إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصيتي وَصِينَ بها، أو وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّكُمْ وَلَدٌ فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُم مِّن بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ وإن كان رجل يورث كنادة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث min ba'di wasiyyati yusa biha aw daynin ghayr mudarr wasiyatan min Allah wallahu alimun halim saddaqallahu alazim maksudnya ialah dan bagi kamu satu per dua dari harta yang ditinggalkan oleh isteri-isteri kamu jika mereka tidak mempunyai anak tetapi jika mereka mempunyai anak Maka kamu beroleh satu perempat dari harta yang mereka tinggalkan Sesudah ditunaikan wasiat yang mereka wasiatkan Dan sesudah dibayarkan hutangnya Dan bagi mereka yang isteri-isteri pula Satu perempat dari harta yang kamu tinggalkan Jika kamu tidak mempunyai anak Tetapi kalau kamu mempunyai anak Maka bahagian isteri-isteri kamu ialah satu perlapan dari harta yang ditinggalkan Ya'ni sesudah ditunaikan wasiat yang kamu wasiatkan Dan sesudah dibayarkan hutang kamu Dan jika si mati yang diwarisi itu lelaki atau perempuan Yang tidak meninggalkan anak juga tidak meninggalkan ayah Dan ada meninggalkan saudara lelaki seibu atau saudara perempuan seibu Maka tiap-tiap seorang dari keduanya ialah As-Sudus iaitu satu per enam Kalau pula mereka yakni saudara-saudara seibu itu lebih dari seorang Maka mereka bersekutu pada satu per tiga Yakni pada satu per tiga itu mereka berkongsi dengannya Yakni dengan mendapat sama banyak sama ada lelaki dengan perempuan Sesudah ditunaikan wasiat yang telah diwasiatkan oleh si mati dan sesudah dibayarkan hutangnya dan wasiat-wasiat tersebut hendaknya tidak mendatangkan mudarat kepada waris-waris yang lain. Tiap-tiap satu hukum itu ialah ketetapan dari Allah dan ingatlah Allah Maha mengetahui lagi Maha Halim, Maha Penyabar. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan yang lalu telah pun kita sebutkan Berapakah bahagian untuk anak-anak daripada si mati yang telah meninggal dunia Iaitu secara ringkasnya Allah SWT menyebutkan Bahagian anak-anak itu yang lelaki mendapat lebih banyak daripada Bahagian untuk anak-anak lelaki dan satu bahagian untuk anak, -anak, bahagian untuk anak, -anak perempuan Begitu juga Allah Ta'ala telah pun menetapkan kepada usul Kepada ibu ayah si mati yang mana adanya keadaan mereka mendapat satu per tiga Dan ada keadaannya si ibu atau si ayah Daripada harta ini tinggalkan oleh si mati Kalau mereka mempunyai anak Lalu pada penghujung ayat yang ke-11 Allah sebutkan Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'ah sama ada ayah kamu, ibu kamu dan anak-anak kamu Kamu tidak tahu siapakah yang banyak memberikan manfaat kepada kamu. Manfaat dalam ayat ini tuan-tuan ia berlaku sama ada di dunia dan akhirat. Bahawa kejadian Allah Subhanahu wa taala merezekikan hamba-hambanya dan adanya peraturan yang Allah Subhanahu wa taala gariskan kepada sesama mereka merupakan satu ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang suami dan isteri itu menginginkan anak lelaki. Tetapi Allah menganugerahkan mereka anak perempuan dan begitulah sebaliknya. Segala rezeki yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala turkan kepada hamba-hambanya mengandungi hikmah di sebaliknya. Begitu juga dalam ayat yang ke-11 ini, tetap Allah Subhanahu Wa Ta'ala memperuntukkan harta pusaka itu kepada ibu dan ayah. Walaupun mungkin ibu ayah itu telah pun memiliki berada pada usia yang telah pun tua. Tetap Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan bahagian pusaka itu kepada mereka walaupun secara fizik, secara logiknya manusia beranggapan mengapa diberikan kepada mereka sedangkan mereka mungkin beberapa tahun lagi akan meninggal dunia sepatutnya diberikan lebih kepada adik-beradik dan sebagainya lalu Allah Subhanahu sebutkan kamu tidak mengetahui siapakah yang lebih dekatnya manfaat kepada si mati kerana adanya peninggalan harta-harta itu akan memberikan kebaikan kepada si mati yang telah meninggal dunia Kemudian tuan-tuan kita beralih pada ayat yang menjadi perbincangan kita pada kali ini pada ayat yang ke-12 daripada surah An-Nisa. Setelah mana diberikan uh, pembahagian kepada anak-anak si mati dan kepada ibu ayahnya, maka kali ini Allah Subhanahu memulakan pada ayat yang ke-11 berapakah bahagian yang didapati oleh pasangan yang telah meninggal dunia dan secara ringkasnya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala bagaimanakah seseorang itu layak mendapat pusaka apakah sebab pewarisan harta pusaka disebutkan dengan tiga perkara yang pertama berkaitan dengan disebabkan nasab yang kedua ialah musaharah dan yang ketiga ialah raqab yang pertama ialah nasab iaitu yang berkaitan dengan kekeluargaan adanya hubungan sehinggalah bertemu pada datuk pertama, kedua ataupun yang ke atas daripada itu. Hubungan datuk itulah yang akan menentukan nasab seseorang itu saling berkaitan. Adapun yang kedua ialah musaharah. Musaharah ialah yang kita bincangkan pada ke-12 ini iaitu berkaitan dengan perkahwinan. Dengan perkahwinan itu melayakkan seseorang mendapat pusaka. Iaitu daripada perkahwinan seorang suami sebagai seorang isteri Salah seorang yang meninggal dunia telah melayakkan pasangan telah mendapat Ataupun melayakkan pasangan mendapat harta pusaka Yang ketiga tuan-tuan ialah ariq ar Iaitu perhambaan Sekiranya si hamba itu dimiliki, dipunyai oleh tuannya Kalaulah si hamba itu meninggal dunia Kalau dia mempunyai harta Maka harta itu akan diberikan kepada tuannya Selagi mana Ataupun kalaulah hamba itu Bukan daripada kalangan perempuan. Kalaulah hamba itu perempuan, dia yang mengandungkan anak si majikannya, maka telah pun anak kepada hamba itu akan mendapat harta pusaka daripada tuannya. Tetapi kalaulah hamba itu tidak tidak dinikahi ataupun daripada kalangan lelaki, maka selama-lamanya kalau si hamba itu meninggal terlebih dahulu kalau dia mempunyai sakit baki harta maka harta itu kesemua diambil oleh tuannya jadi itulah tiga sebab pewarisan harta pusaka yang pertama ialah nasab yang kedua ialah um, disebabkan perkahwinan yang ketiga ialah disebabkan perhambaan dan merti kata kalau si hamba itu meninggal dunia maka keseluruhan harta si hamba itu merupakan milik majikannya kemudian pada ayat ini berkaitan dengan al-musaharah dan pernikahan untuk bahagian lelaki ataupun suami yang mana suami kalau kematian istrinya maka dia akan mendapat sama ada satu per dua setengah daripada harta istrinya yang meninggal dunia kalau dia mempunyai anak dan juga akan mendapat satu per empat sekiranya mereka mempunyai anak Adapun untuk wanita kalaulah kematian suami maka bahagian mereka sama ada satu per empat ataupun 1/4 ataupun 1/8. Jadi itulah kiraan mudah bagi ayat ini iaitu seorang suami akan mendapat 1/2 ataupun 1/4. Membanding dengan isteri akan mendapat 1/4 ataupun 1/8 berdasarkan kalau mereka mempunyai anak ataupun tidak. Dalam ayat ini Allah sebutkan walakum nisfu ma taraka azwajukum. Khitab ini ditujukan kepada kepada suami. Bagi kamu wahai suami, kamu akan mendapat separuh daripada harta isteri kamu yang meninggal dunia illam lahun nawal sekiranya si isteri itu tidak mempunyai anak tidak dikatakan sekiranya kamu mempunyai anak kerana kemungkinan isteri yang dinikahi itu merupakan isteri yang mempunyai perkahwinan sebelumnya jadi dalam erti kata sama ada anak itu merupakan anak mereka bersama ataupun anak tiri kepada si lelaki jadi sama ada anak yang merupakan anak yang dia perkahwinan bersama ataupun perkahwinan sebelumnya kalau dia mempunyai anak maka tidak mendapat satu per dua fa in kana walad sekiranya si mati itu kan isteri kamu meninggal dunia dan mempunyai anak daripada sebelum dia meninggal dunia maka bagi kamu wahai lelaki ar-rubu kan ar-rubu ialah 1/4 mimma tarak daripada apa yang ditinggalkan daripada harta-hartanya dan Allah mengingatkan bahawa pembahagian harta pusaka itu daripada segenap keadaan Perlulah diuruskan berkaitan dengan si mati tiga perkara terlebih dahulu Dan sebelum diserahkan harta pusaka secara bersih daripada harta yang ditinggalkan Bersih itu setelah mana tiga perkara telah pun diselesaikan Kuncinya Allah sebutkan pada ayat ini Mimba'di wasiyatin you nabiha awdain setelah mana dilaksanakan wasiat yang telah pun diwasiatkan dengannya ataupun telah pun dijelaskan hutang piutangnya tiga perkara itu tuan-tuan yang pertama ialah segala kos pengenalan jenazah bolehlah diambil daripada harta si mati kan daripada urusan mandi urusan mengkafankan pengebumian maka boleh untuk diambil daripada harta si mati Kemudian yang kedua ialah untuk dijelaskan segala hutang-hutangnya. Hutang Allah Subhanahu Wa Ta'ala lah yang layak untuk diutamakan. Sekiranya adanya bayaran zakat, adanya bayaran-bayaran tertentu yang belum lagi dilaksanakan dengan harta itu boleh untuk dilaksanakan badal haji kepada si mayat yang belum mengerjakan haji dalam dalam kehidupannya, maka boleh untuk digunakan hutang untuk dijelaskan hutang yang berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala. Dan hutang juga yang utama ialah hutang sesama manusia. Hutang sesama manusia perlu untuk dijelaskan. Kerana hutang itu akan menjadi bebanan kepada si mati. Kata Allah, kata Nabi SAW Ruhul mukmin mu'allakatun bidaini Ruh seorang mu'min itu tertahan daripada mendapatkan rahmat Disebabkan hutang yang belum dijelaskan ketika di dunia jadi hutang ini merupakan satu yang perlu diambil berat oleh waris ahli keluarga kan dia perlu untuk menyatakan kepada mereka yang hadir ataupun sesiapa yang mengenali jenazah agar meminta halal akan hutang-hutang yang telah pun ataupun yang belum dibayar ya jadi itu perkataan yang perlu, perlu diutamakan kerana kalau dia mengatakan sesiapa yang ada hutang boleh jumpa saya tiba-tiba hutang itu hutang yang begitu banyak jumlahnya sedangkan dia telah mengatakan saya akan bayar jadi tuan-tuan sebaiknya dia mengatakan kalau ada hutang si mati ini maka uh, seeloknya tuan-tuan kalau boleh menghalalkan. Tapi kalau tak boleh nak halalkan juga maka bolehlah berjumpa dengan ahli keluarga yang uh, berkaitan ditunjukkan bukti-bukti hutang tersebut. Dan insyaAllah ahli keluarga akan cuba berusaha untuk menjelaskan hutang si mati. Setelah mana dijelaskan hutang yang ketiga ialah sekiranya si mati itu ada menitipkan wasiat Wasiat ialah pesanan kepada hartanya Yang mana pembahagian harta itu diserahkan setelah mana dia meninggal dunia Dan kadar wasiat ini tuan-tuan tidak melebihi satu per tiga Satu per tiga itu dibolehkan kepada seseorang Untuk memberikan hartanya sebagai wasiat setelah mana dia meninggal dunia Dan yang menerima wasiat itu ialah bukan daripada kalangan ahli yang mendapat Pusaka daripada faraid jadi setelah tiga benda ini diselesaikan di dis diselesaikan jenazahnya telah pun diselesaikan hutang-hutangnya diselesaikan wasiat sekiranya ada barulah kemudian dibahagikan harta itu mengikut apa yang diceritakan dalam ayat ini jadi tuan-tuan itu yang pertama segmen yang pertama Allah sebutkan bahagian lelaki yang kematian isterinya sama ada satu per dua Kalaulah si isteri itu tidak mempunyai anak Ataupun menerima satu per empat Sekiranya isteri yang meninggal di dunia, dunia itu memiliki anak Adapun kepada golongan isteri yang kematian suaminya Kata Allah subhanahu wa ta'ala Walahunna rubu'u mimma taraktum illam yakun lakum walada Isteri akan mendapat satu per empat Daripada harta yang ditinggalkan oleh suaminya Sekiranya si suami yang meninggal itu tidak mempunyai anak ha, Jadi tuan-tuan Kerana isteri ini juga Kalaulah seseorang itu Kan yang si mati itu kemungkinan berpoligami Maka tetap satu perempat itu akan dibahagikan sesama mereka Tidak bermaksud kalau mempunyai empat orang isteri Tiap-tiap seorang mendapat empat bahagian Tidak sebegitu Tetapi yang dimaksudkan dalam ini satu perempat itu Satu perempat itulah dibahagikan sesama mereka Sekiranya si mati itu mempunyai, mempunyai tidak mempunyai anak tetapi kalaulah si suami kan meninggalkan anak Maka mereka akan mendapat satu perlapan Dan itulah yang dikongsikan sesama mereka Kan kata Allah subhanahu wa ta'ala Fa'inkana lakum walad Kalaulah kamu wahai suami Kalau kamu meninggal dunia Dan kamu mempunyai anak Falahunna Dan bagi isteri-isteri itu Al-thumun Mereka mendapat satu perlapan daripada Harta yang kamu tinggalkan dan isteri yang dimasukkan di sini tuan-tuan, sudah tentu isteri yang tetap menjadi isteri sehinggalah seseorang itu menghembuskan nafas yang terakhir. Ataupun dimasukkan juga dengan isteri yang layak mendapat pusaka, ialah seorang yang uh, diceraikan tetapi dalam tempoh iddah, dalam tempoh talak rajai. Dan seorang yang mungkin ditalakkan pada talak yang pertama dan kedua dan belum tamat tempoh iddahnya. Kalau si lelaki itu meninggal dunia, tetap kan seseorang yang berada di talak raj'i belum tamat tempoh iddahnya maka dia juga akan mendapat harta pusaka tersebut adapun mereka yang uh, diceraikan dengan talak bain talak yang tidak memungkinkan mereka bersama maka mereka tidak layak mendapat pusaka daripada si mati uh, Sebagai contoh, tolak yang telah tamat tempoh indahnya Kan diceraikan dengan tolak tiga ataupun dengan talak secara tebus talak ataupun tebus ataupun talak qulu ataupun talak yang ditetapkan oleh mahkamah maka talak ini sekiranya berlaku maka tidak memungkinkan perempuan itu mendapatkan harta daripada bekas suaminya hanya saja yang mendapat harta pusaka ialah sehingga dia meninggal dunia dia masih menjadi isteri ataupun seorang isteri yang masih berada di talak raj'i yang belum tamat tempoh iddahnya pada talak pertama dan kedua jadi inilah yang dimasukkan dengan isteri dalam ayat ini. Adapun isteri yang berbeza agama, maka tidak mungkin dia akan mendapat pewarisan harta daripada suaminya. Kerana ada antara perkara yang tidak yang telah menghilangkan kelayakan seseorang mendapat pusaka. Walaupun secara teorinya orang ini layak untuk mendapat pusaka daripada si mati, tetapi disebabkan beberapa perkara, yang pertama ialah ikhtilafud ad-din, yang perbezaan agama. Walaupun di kalangan ahli kitab sekalipun Walaupun ada fiqah menyebutkan Bolehnya untuk berkahwin dengan ahli kitab Tetapi pandangan majoriti menyatakan Kalau berlaku perkahwinan Salah seorang daripada mereka meninggal dunia Sedangkan Muslim Maka tidak mendapat pusaka daripada peninggalan si mati Sebabkan uh, Pembunuhan yang berlaku uh, Kalaulah uh, Si anak itu sebagai contoh dia sebenarnya merupakan anak kepada si mati secara nasabnya tetapi disebabkan dia membunuh ayahnya maka tidak layak si anak itu mendapat pewarisan harta pusaka dan sebab yang ketiga tuan-tuan ialah disebabkan seseorang itu murtad pada asalnya di Islam tetapi disebabkan salah seorang ahli waris telah murtad daripada agama maka hilang kelayakan mendapat harta pusaka jadi itulah tuan-tuan setengah pada ayat ini yang boleh kita bincangkan insya-Allah pada ayat berikutnya kita akan ceritakan Bagaimanakah pula urusan yang disebutkan sebagai kalalah dan pembahagian sesama mereka yang telah pun ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut. وإليك النشور، اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته، ونعوذ بك من شر ما فيه، ونعوذ بك من شر ما بعده، اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته